Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi, memandangkan Januari tak sampai lagi seminggu lagi kan. So, transfer window dah nak buka. Jadi, aku nak bincang sikit lah pasal 2-3 khabar angin yang mengaitkan Arsenal dengan pemain-pemain yang dikaitkan masuk ke Arsenal ataupun sebaliknya. So, tanpa membuang masa, aku nak sentuh pasal berita yang pertama adalah mengenai satu pemain yang menjadi kegemaran ramai lah kan, Mesut Ozil. Jadi Mesut Ozil dikatakan dia punya ejen dia dah terbang ke Fenerbahce untuk hold secret meeting lah, untuk membincangkan mengenai Ozil nak masuk Fenerbahce untuk bulan Januari ni. Kalau tanya pendapat aku, benda ni peluang dia tipis sebab Ozil sebelum ni dia ada peluang untuk tinggal kat Arsenal, tapi dia tunjuk dia punya kesetiaan dia dekat Arsenal lah. So aku tak tahulah sama ada dia akan leave ataupun tak. Satu lagi yang menjadi penghalang adalah adakah Fenerbahce mampu untuk bayar Ozil gaji yang dia dapat kat Arsenal sekarang. Itu satu lagi benda yang patut ditanya lah, patut difikirkan juga kan. Tapi Ozil ni, apa yang aku risau sebenarnya, dia memang satu pemain yang berkualiti, tapi bagi aku dia punya peak dia dah habis. Memang satu benda yang munasabah untuk jual dia, tapi kena fikir juga pasal penyokong lah. Kena faham Ozil ni dia ada satu tahap yang mana dia berada di tahap sama level macam CR, macam Messi dari segi fanbase. Tak semua penyokong Arsenal sekarang sokong Arsenal sebagai sebuah kelab. Ada yang sokong Arsenal sebab Ozil ada kat Arsenal. Jadi jangan terkejut kalau Ozil tinggal kat Arsenal dan Arsenal berpotensi untuk hilang banyak penyokong lah kan. Tapi kalau tanya pada pendapat aku rasa kalau jual Ozil mesti kena ada pengganti. Mesti kena ada attacking midfielder lah. Seorang midfielder yang ada trait yang sama macam Ozil kan. Janganlah kau jual Ozil lepas tu kau tak masukkan siapa-siapa pengganti kan. Memang malapetaka lah namanya kan. So kalau tanya pendapat aku, itulah pendapat aku. Kalau tidak, kau simpan je lah Ozil kalau kau tak rasa macam kau mampu untuk cari pengganti dia kan. Jadi cerita Ozil tutup. Cerita yang kedua adalah mengenai Ainsley Maitland-Niles. Ainsley Maitland-Niles dikaitkan dengan Atletico Madrid. Jadi kes Atletico Madrid ni dia sebenarnya pasal Kieran Trippier, ex right back yang pernah main untuk Spurs, lepas tu sekarang England International kan. Jadi kes Trippier ni dia kena ban tau sebenarnya. Dia langgar peraturan pasal betting ni benda tah kan. So FA England dia jatuhkan hukuman dekat Trippier ni, tak boleh main untuk mana-mana event bola sepak kat dalam dunia ni dalam masa 10 minggu. So Trippier memang kena ban lah, memang tak boleh main lah kan. Jadi Atletico Madrid dia tengah pandang Ainsley Maitland-Niles sebagai pengganti untuk Kieran Trippier ni main kat bahagian right back tu. Tapi sebagai on loan je lah kan, dia nak ambil on loan. Tapi kalau tanya pendapat aku pasal Ainsley Maitland-Niles ni, bagi aku tak payahlah. Kalau kau offer Bellerin okey, tapi kalau kau offer Maitland-Niles, bagi aku satu benda kau kena ingat yang dia adalah England, orang England. So kalau jual dia, hilang satu spot tu, homegrown player kan dalam squad kan. Itu satu hal. Satu lagi, Maitland-Niles sekarang ni bagi aku dalam 3 right back, Cedric, Bellerin dan juga dia, bagi aku Maitland-Niles sekarang tengah on form tau. Yes, memang kau boleh dapat duit untuk Maitland-Niles ni, tapi kalau kau jual seorang player yang tengah on form dengan keadaan Arsenal sekarang ni, memang aku cakap malapetaka juga kan. Jadi kalau kau cuba untuk yakinkan Atletico Madrid untuk ambil Bellerin, bagi aku better deal lah. Sebab Bellerin ni satu hal, bukan aku tak suka dia, tapi aku suka Bellerin ni satu benda, sebab dia punya market value dia masih tinggi tau, walaupun dia tengah off form sekarang kan. So untuk Maitland-Niles, kesimpulannya bagi aku, kalau kau tanya aku, memang tak jual lah. Memang aku simpan lah Maitland-Niles ni kan. Untuk berita yang ketiga adalah mengenai Shkodran Mustafi. Tapi aku rasa berita ni memang dah ramai orang tahu lah. Sebab berita ni dia dah lama tau. Dia dah lama pada bulan November dulu kan. Lepas tu tiba-tiba dia senyap. Lepas tu sekarang dia timbul balik kan, Mustafi ke Barcelona. Jadi ada banyak report yang mengatakan ejen Mustafi ada dekat Barcelona untuk hold meeting lah dengan Barcelona kan. Tapi Barcelona dia dah keluar statement, dia kata first choice dia sebenarnya adalah Eric Garcia, centre back yang main untuk City sekarang kan. Lepas tu second choice dia nak ambil Rudiger yang centre back pada Chelsea. Third choice baru dia ambil pada Mustafi lah. Dia consider untuk ambil Mustafi. Personally bagi aku, memang kalau kau tengok tajuk dia memang kelakar, tapi bagi aku ada logiknya Barcelona ambil dia. Sebab kena ingat balik, Arsenal beli Mustafi ni daripada klub La Liga, Valencia. Dan masa dia main untuk Valencia tu dia memang perform lah kan. So mungkin Barcelona tengok Mustafi ni dekat side yang mana dia pernah main kat La Liga dan dia perform.
dan mungkin dia lebih fit untuk main dalam dekat La Liga lah kan. Tapi apa yang aku boleh cakap, kesimpulannya pasal Mustafi ni, aku rasa korang pun setuju kan. Kalau Barcelona ambil dia, ambil je lah kan. Even free pun aku lepaskan dia, aku sanggup hantar dia kat airport untuk dia pergi ke Barcelona kan. So kesimpulannya, Mustafi, mana-mana pun kau pergi, Barcelona ke mana-mana ke, yang aku tahu masa kau sebagai seorang pemain Arsenal memang dah habis lah. Itu je lah kan. So berita yang keempat, yang terakhir sekali, adalah pemain yang dikaitkan masuk ke Arsenal. Jadi pemain Real Madrid, wow, Vinicius Junior dikaitkan untuk masuk ke Arsenal sebagai loan deal lah kan. Arteta berminat untuk ambil Vinicius Junior ni. Tapi personally bagi aku, Vinicius Junior ni, yes, dia pemain yang bagus, tapi aku tak yakin dia yang Arsenal perlukan sekarang. Sebab dia seorang winger kita pun dah bersepah. Martinelli pun dah return. Lepas tu ada Saka kat situ lagi. Opposite flank ada Pepe, ada Willian, ada Nelson. Jadi aku tak nampak kalau Arsenal ambil Vinicius Junior ni, dia boleh main. Bukanlah maksud aku dia bukan pemain yang bagus, tapi macam aku cakap tadi lah, kita punya winger dah bersepah, dan aku tak berapa nak yakin sangat yang dia adalah pemain yang Arsenal perlukan sekarang. Kalau Arsenal target Isco tu aku faham lagi lah kan. Tapi Vinicius sebagai seorang winger, aku tak nampak lah benda ni jadi kan. Sebab satu hal kena fikir kat gaji dia datang pada Real Madrid pun. Lepas tu satu pemain yang kita tak perlukan dalam position yang kita tak perlukan. Bukan tak urgent lah aku cakap kan. So Vinicius Junior, banyak mana pun aku excited dengan berita ni, aku tak rasa dia pemain yang kita perlukan sekarang lah. Pemain dalam position yang tak urgent untuk Arsenal upgrade lah kan, kat bahagian winger. So tak nampak lah benda ni jadi kan. Jadi aku rasa berita sampai kat sini je kan. Stay tune untuk next week, akan ada banyak lagi yang akan aku bentang kan pasal kabar-kabar angin lah mengenai pemain yang dikaitkan masuk dan keluar daripada Arsenal. Jadi aku rasa video ni sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu supaya kau tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign off.